الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Pertama dan utama sekali kita mengucapkan Setinggi-tinggi kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup di muka bumi ini dan di antara sebab utama kita berada di muka bumi ini adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang Allah taala berfirman wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan Allah Subhanahu wa taala berfirman dan aku yakni Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan jin dan manusia dengan lain dan tidak bukan hanya untuk menyembah kepadaku yaitu menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita masih lagi berada di bulan Zulhijjah bulan di mana Allah Subhanahu wa taala menyumpah dalam al-Quran di mana hari-hari ada hari ada bilangan hari di dalam Zulhijah Allah Subhanahu Wa Taala menyumpah di dalamnya di dalam surah Al Fajr ayat 1 dan 2 yang berbunyi wal fajr iaitu Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan subuh walayalin ashir kemudian ayat seterusnya yang berbunyi yang bermaksud dan 10 malam dan ulama khususnya ulama tafsir kesemuanya kesemua mereka menafsirkan bahawa walayalin asyr ini 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah menyebut tentang kesinambungan hari bulan Zulhijjah ini di mana ada di antara sahabat radhiyallahu anhum mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada hadis Ibn Abbas beliau berkata Rasulullah beliau berkata ada di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bahawa hari ini lebih baik daripada hari-hari lain di dalam setahun. Ada di antara sahabat sallallahu ada di antara mereka radhiyallahu anhu bertanya, "Ma min ayyamin al-amal salih ahabbu ila Allah fi hinna min hadhihi al-ayyam?" Apakah hari-hari yang di mana Allah Subhanahu wa taala menyukai, ataupun Allah Subhanahu wa taala gemar untuk melihat hamba-hambanya melakukan amalan-amalan yang baik di hari-hari tersebut. Kalau kita nak kalau kita nak cakap hari-hari ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hari-hari yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hari bulan hari yang 10 pertama daripada bulan Zulhijjah. Kemudian ada yang bertanya, walal jihad fi sabilillah ada yang bertanya kepada Rasulullah SAW Jihad fi sabilillah adakah ia terbaik? Rasulullah SAW kata tidak Hari 10 hari pertama daripada Zulhijjah ini lebih baik daripada jihad fi sabilillah Tetapi di sini hadis ini ia tidak memberi makna bahawa amalan jihad fi sabilillah itu tidak baik. Amalan jihad fi sabilillah awal permulaan Islam nak berkembang jihad itu dituntut jihad itu wajib tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin memberikan galakan kepada umatnya untuk kita mengejar untuk kita beramal pada 10 hari bulan 10 hari pertama bulan Zulhijjah dan juga terdapat satu ayat yang saya nak kongsikan kepada para jemaah hari ini ialah, sur, ialah ayat daripada surah Al-Maidah yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina Ayat yang ketiga penghabisan ayat ketiga daripada surah Maidah Apakah kaitan ayat ini dengan bulan ataupun dengan bulan Zulhijjah. Ayat ini al yaum akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa ruditu lakumul Islam Madinah ini. Ayat ini diturunkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan haji wada pada hari Jumaat selepas Asar. Jadi haji yang Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu haji yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat bikin pada 10 hijrah namanya haji akbar haji di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan pada hari jumaat dan ayat ini diturunkan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam di arafah kalau sebagaimana kita tahu yang sudah melakukan haji kalau kita nak cakap kalau kita baca ayat ini ataupun kalau kita Sebagaimana apa yang saya telah memberitahukan sebentar tadi Selepas asar ayat ini diturunkan Maknanya Nabi SAW sedang berwukuf di Arafah kalau, kalau kita melakukan haji Kita pada hari bulan Pada sembilan hari bulan Zulhijjah Kita bergerak daripada Mina Hari Tarwiyah ke-8 Kita bergerak ke Arafah Dan kita berwukuf di Arafah daripada sebelum zuhur ataupun selepas zuhur sehingga sebelum maghrib. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berkuf di Arafah maka ayat ini turun. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radhitu lakumul Islam madina. Dan ada juga ulama meriwayatkan bahawa hadis ini diturunkan ketika Fathul Mekah di mana apabila Islam ataupun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka menakluki kota Mekah pada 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 tahun ke-8 Hijrah akan tetapi ulama tafsir ataupun ulama ulama mufassirin mereka mentarjihkan ataupun mereka mereka memilih pendapat yang mengatakan bahawa Ayat ini diturunkan pada hari Arafah 9 Zulhijjah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Arafah. Jadi kita nampak kesinambungan ayat ini di mana Allah Subhanahu wa taala mengetengahkan kesinambungan Zulhijjah di mana Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja menyumpah di dalam Quran tentang kepentingan Zulhijjah Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga menyempurnakan agama Islam di bulan Zulhijjah. Al yauma akmaltu lakum dinakum iaitu bermaksud hari ini di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyempurnakan agama. Wa atmamtu alaikum ni'mati dan aku yang ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah melengkapkan segala nikmat yang telah aku berikan. Waraditu lakumul Islam adina dan aku redha Aku reda akan agama Islam sahaja yang menjadi agama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan akhir sekali kita jangan lupa untuk kita beribadah dan untuk kita beramal pada bulan Zulhijah ini di mana Allah Subhanahu wa taala sebagaimana telah saya sebutkan sebentar tadi di mana hari-hari ini 10 hari pertama ialah hari-hari yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu taala dan kita sebagai hamba-Nya kita sangat-sangat digalakkan untuk kita beramal sama ada untuk kita berpuasa, kita bersedekah, kita pergi ke masjid untuk melakukan untuk melaksanakan solat berjemaah dan paling utama sekali untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT Sebagaimana mereka yang akan berwukuf pada hari Jumaat ini Kita sebagai yang tidak membuat haji ataupun yang tidak melakukan ibadah haji untuk kita bersama-sama untuk kita memperbanyakkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala apa yang kita minta kepadanya kerana doa itu adalah otak dan jantung ibadah sebagaimana di dalam hadis ad-du'a ibadah berdoa itu adalah otak dan jantung ibadah dan doa ini dapat menyelamatkan kita insya-Allah di, di dalam dunia dan juga di akhirat. Itu sahaja daripada saya. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya Allah ya Tuhan kami engkau Ampunilah segala dosa-dosa kami Ya Allah, Ya Tuhan kami Engkau mempermudahkanlah urusan kami Dan jangan engkau mempersulitkan urusan kami Ya Allah, Ya Tuhan kami Engkau masukkanlah kami ke dalam syurga Dalam syurgamu yang paling tinggi Jannatul Firdaus Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lana kunanna minal khasirin Rabbana fil lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله <سؤال> الا انت استغفرك واتوب اليك والاسر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته